My name is Ainul Madamenta Marzali. My number matric is 01DIB20F2010. Now I will present about what is investment, riba, guru and essay. Investment is an acquired assets that are useful for the future use. For example, stock invested in to build wealth and save money from the income or appreciation. Moreover, investment is primarily made to obtain an additional source of income besides for personal use when needed. People who invest can gain profit from the investment over a specific period of time. Melabur ni dia merupakan satu cara untuk tingkatkan potensi jumlah wang yang kita miliki. Tujuan dia adalah untuk memberi pelaburan pada harga yang rendah dan jual balik pada harga yang tinggi. Contoh macam seperti buat pelaburan emas. Beli emas sekarang, nanti kita jual balik dengan harga yang tinggi pada waktu depan. Riba is an Arabic word that literally means increase in or addition to something. The prohibition of riba is mentioned in the Quran in Surah Al-Imran verse 138. Oh, you who believe, riba not easily doubled and multiply, but fear Allah that you may truly prosper. This proof riba is an action that should be avoided. Riba is also divided into two parts, which are riba adawiyah and riba al-buyu'. Maksud riba ni adalah pertambahan hutang akibat penangguhan dan pertukaran barang komuniti, contohnya macam riba item seperti emas dan perak. Transaksi barang ni boleh terdapat unsur riba. Riba ni terbagi kepada dua. Firstly, riba adawiyah yang lebih melibatkan urusan pinjaman dan hutang, manakala riba al-buyu' melibatkan urusan jual beli item ribawi. Riba adawiyah ni merupakan satu keadaan di mana kadar faedah dikenakan kepada peminjam wang. Dalam erti kata lain, riba adawiyah melibatkan sebarang jenis pinjaman yang bawa manfaat tambahan kepada pemberi pinjam. Riba al-buyu' pula, dia melibatkan urusan berkaitan item ribawi, sama ada berlaku ketidaksamaan pada berat atau kuantiti semasa pertukaran atau pertukaran yang dilakukan secara tertangguh. Gharar. Gharar is defined as high uncertainty, risky transactions and insufficient information about the goods or service to be purchased. Gharar is also prohibited in context of exchange in a number of hadiths in Islam. For example, there are few hadiths that forbid gharar, such as buying and selling a house in where the buyer is unaware of the basic condition of the home, either perfect or not. Gharar yasin, dia maksud ketidakpastian yang kecil atau ringan. Contoh dia, buah rambutan yang kita beli tu kita tak tahu dalam tu elok ke tak. Dan gharar fahish adalah ketidakpastian yang ketara ataupun berat. Contohnya, peniaga disewa go pengantin yang masih belum dipulangkan oleh penyewa terdahulu, yang lokasinya kita tak tahu, tak dapat kesan kat mana. Sekiranya kontrak atau transaksi jual beli mempunyai jumlah kepastian ketara iaitu al-gharar fahish, kontrak atau transaksi tersebut akan bermasalah dari perspektif Islam. Lastly, maisir. Maisir means getting something in exchange for nothing, such as profit without putting for any hard work. An activity whose sole purpose is to generate a windfall, such as people make a bet on a football match to decide who win, where winnings for greatly asset monetary gains derived from change and speculation. Besides, maisir also can be said as betting or changing something that will be forfeited if the desired greater gain is not obtained. There will be no big win in maisir because someone will get profit while other will face loss. Maisir ni dia merupakan satu jenis permainan di mana salah seorang peserta tu akan ambil kesempatan daripada pemain yang kalah jika menang. Begitu juga sebaliknya. Dalam erti kata yang mudah, dia mendapat sesuatu dengan mudah ataupun mendapat keuntungan tanpa perlu berjuang untuk itu. Sebagai contoh, maisir ni adalah permainan di mana peluang seseorang boleh menang atau kalah itu tinggi, seperti loteri, judi dan pertaruhan yang melibatkan wang. Hello, my name is Sharifah Najiha binti Said Muhammad Fakhruddin, number matric 01DIB20F2002. This sharing, profit sharing, loss sharing. In Islam, trading and investing were permitted. We will face risk, make money and lose money when trading and investing. If we use the sharing concept, we will face less risk, gain more profit and incur fewer loss. Trader and investor must share the risk and reward of trading and investing. Profit from investment must be distributed among the parties in accordance to the agreement murabahah concept. In the event of a loss, investors should handle it together, a concept known as musyarakah.
Jadi untuk resharing profit dengan loss sharing ni dia legal sebabnya dalam Islam perdagangan dan pelaburan adalah dibenarkan. Dalam konsep pelaburan ni akan ada risiko, boleh buat wang dengan boleh juga kehilangan wang. Kalau kita guna konsep perkongsian ni, kita akan menghadapi risiko yang kurang, mendapat lebih banyak untung dengan mengalami kerugian yang lebih sedikit. Peniaga dan pelabur mesti berkongsi risiko, ganjaran, perdagangan dan pelaburan. Macam kita tak boleh nak berkongsi tapi hanya nakkan untung saja. Kalau dalam perkongsian tu ada risiko, jadi kena hadap sama-sama bagi adil. Keuntungan daripada pelaburan mestilah diagihkan sesama pihak mengikut perjanjian, iaitu konsep murabahah. Murabahah ni macam kita tahulah yang ia merupakan sebuah kontrak yang melibatkan Rabbul Mal selaku pelaku yang menyediakan modal dan mudarib selaku pengusaha yang menjalankan usaha niaga tersebut. Jadi sebarang keuntungan yang terhasil daripada usaha niaga tersebut akan dikongsi antara pelabur dan pengusaha berdasarkan kepada nisbah perkongsian keuntungan seperti yang dipersetujui. Manakala sebarang kerugian akan ditanggung sepenuhnya oleh pelabur, pengusaha menanggung kerugian daripada aspek masa dan tenaga. Sekiranya berlaku kerugian, pelabur harus mengendalikan bersama. Konsep ni dipanggil sebagai musyarakah. Musyarakah ni merupakan konsep perkongsian antara dua pihak atau lebih untuk membiayai sesuatu perniagaan di mana semua pihak yang terlibat menyumbang modal sama ada dalam bentuk tunai ataupun lain-lain lah. Keuntungan daripada perkongsian tersebut akan dikongsi bersama berdasarkan nisbah yang dipersetujui, manakala kerugian akan ditanggung bersama berdasarkan nisbah sumbangan modal masing-masing. Next is prohibition of speculation. Sharia forbid all form of speculation or gambling known as maisir. As a result, Islamic financial institution cannot participate in contract in which the ownership of goods is contingent on an uncertain future event. Betting or speculating, Sharia forbid and declare void transactions that rely on chance or speculating to produce a return rather than effort. Importantly, this principle does not preclude ordinary commercial speculation in a business venture. Kalau yang ni, syariat dia mengharamkanlah segala bentuk spekulasi atau perjudian yang dikenali sebagai maisir. Jadinya institusi kewangan Islam ni tak boleh mengambil bahagian dalam kontrak yang mana pemilikan barangan tu adalah bergantung kepada peristiwa masa depan yang tak menentu. Peristiwa masa depan yang tak menentu tu contoh dia macam perjudian ni lah kan. Macam perjudian kan pertaruhan sesuatu yang bernilai dalam satu-satu acara tu dengan keputusan yang tak pasti. Kalau menang, menang. Kalau tak, tak. Sanctity of contract refers to a principle that after entering into a contract, the parties must honor the obligation under it. Recognizing the contractual framework with the appropriate legislation is required. Contractual obligation and information disclosure that are considered as sacred duties in Islam. The function is designed to reduce the risk of symmetry information and more hazard. Sanctity of contract ni maksud dia kesucian kontrak, merujuk pada prinsip bahawa selepas mengikat kontrak, pihak-pihak yang terlibat dengan kontrak ni mesti menunaikan kewajipan mereka di bawah kontrak tersebut. Mengiktiraf rangka kerja kontrak dengan perundangan yang sesuai diperlukan, kewajipan kontrak dan pendedahan maklumat ni dianggap sebagai tugas suci dalam Islam. Fungsi ni dia direka untuk mengurangkan risiko maklumat simetri dan bahaya moral. Sebagai contoh untuk sensitivity of contract ni macam ghara lah. Ghara kan yang berlebihan tak dibenarkan dalam Islam. Jadi syariah menekankan bahawa kontrak mesti merangkumi ketulusan dengan kejujuran. Harga mesti dinatakan, perlu ada kejelasan butiran penghantaran, kualiti barangan, kuantiti barang dengan lain-lain. Maksudnya maklumat harus tersedia kepada semua pihak yang terlibat supaya hasil kontrak itu harus bebas daripada kesamaran supaya kesucian kontrak itu terjaga. Last is Sharia approval activities. Only Sharia compliant businesses will be considered for investment. Sharia compliant investment activity must follow the set of rules, including the appointment of Sharia board, an annual Sharia audit, and the donation to charity of some prohibited type of income, such as interest. Maksudnya kat sini,
Hanya perniagaan patuh syariah akan dipertimbangkan untuk pelaburan. Aktiviti pelaburan patuh syariah ni mesti mengikut pelbagai peraturan termasuk melabur hanya dalam syarikat patuh syariah, melantik lembaga syariah, menjalankan aktiviti syariah tahunan dan membersihkan jenis pendapatan yang terlarang. Contoh pendapatan yang terlarang macam faedah dengan mendermakan mereka kepada badan amal. Okay guys, my name is Muhammad Adib Imran bin Harmani. I will continue the presentation about time value of money in Islamic perspective. So, money's temporal value is defined as the fact that is more valuable today than it will be in the future. Riba will gain new prospect if the notion of time value for money were accepted. And it will help riba to stay in business to the market. However, the fact that Islam understand value variation owing to time means that Islam processes a concept of temporal preference. Okay, so nilai masa wang ialah teori kewangan asas dan elemen asas dalam monetary system. Konsep ni berfungsi sebagai asas untuk semua tanggapan lain dalam kewangan. Its impact consumer finance, business finance and government finance. Basically, the conventional time value of money result from the concept of interest that prohibited in Islamic principle, iaitu riba. Moreover, there are several basic principles that cause the conventional theory views money and commodity differs and compare with the principle as defined by Islam. Ini menerajui penilaian masa wang dalam perspektif Islam adalah sama sekali berbeza daripada konvensional. In addition, this study observe the practical issue and challenge in applying the concept of time value of money in some financial product which are murabahah, istisna and salam. Okay, so next is Islamic financial institution, which is terdiri daripada 4, iaitu Baitul Mal, banking, takaful dan juga rahnu. Yang pertama ialah Baitul Mal, known as the public treasury of Islamic State, was established by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and then it was further extended and expanded by Abu Bakar and Umar radhiyallahu anhu, who succeed the Prophet as the Caliph of the Islamic State. It is the state treasury that keeps the sole authority to mobilize the funds of the state. So dari segi sejarah, Baitul Mal ni memainkan peranan yang besar dalam pengagihan dan mengagihkan semula dana. Diorang ni bertanggungjawab untuk melaksanakan fungsi yang sama dengan fungsi Kementerian Kewangan yang ada pada masa kini. So, ia juga menjalankan tugas bank pusat dari segi pemantauan, mengeluarkan wang, mengawal kredit dan sebagainya. So, through the discussing its source and expenditure, we had discussed that the role of Baitul Mal can be revived and accelerated. For example, providing small medium funds, managing zakat and wakaf, channeling the funds, issuing various financial instrument and so forth. So, Baitul Mal could have a significant role in the eradication of poverty from the state. So, the paper concludes that with the rapid growth of Islamic finance, the Baitul Mal can be utilized in parallel in order to have strengthened economic development. Okay, Islamic finance may be seen of as an ethical type of investment or lending, as no loans are possible unless they are interest free. The ban of alcohol and gambling
as well as the consumption of pork are among the ethical limitation. So macam dalam kewangan Islam ni, kita boleh tengok jenis pelaburan ataupun pinjaman, diorang semua teratur. Macam maksudnya tak ada riba, tak ada faedah yang berlebihan. So diorang pun kalau nak keluarkan duit pun, nak bagi pinjaman pun, diorang tak bagi untuk arak ke, perjudian ke, atau apa, supply daging babi ke. So semuanya ada etika diorang lah, macam tu. So Islamic funds ni will never invest in enterprise that engage in gambling. Macam yang saya sebut tadi, the sale of alcoholic drinks or the production of porcine food product. Its practitioner and customer don't have to be Muslim, but they do have to accept the ethical constraints imposed by Islamic norms. So macam yang saya cakap tadi, dana yang Islam keluarkan ni tidak akan sesekali melabur dalam perusahaan yang terlibat dalam perjudian, penjualan minuman arak ataupun yang memabukkan, ataupun yang mengeluarkan produk makanan babi. Astagfirullahaladzim, yang mengeluarkan makanan yang haram lah. So pengguna yang nak mengguna tidak semestinya Islam. Tapi kalau diorang nak guna sistem bank Islam ni, diorang kena ikutlah syarat-syarat yang dah ditetapkan. Macam tu. Okay, so the next one is takaful. Okay, what is takaful? Okay, so takaful is a type of Islamic insurance wherein member contribute money into a pool system to guarantee each other against loss or damage. Takaful brand insurance is based on Sharia or Islamic religious law, which explain how individuals are responsible to cooperate and protect one and another. So takaful policies cover health, life and general insurance needs. So takaful ni dia sejenis insurans Islam, yang mana kalau insurans ni dia ada yang konvensional, dia ada yang Islamic punya, yang mana orang yang ahli dalam yang ambil insurans Islam ni, wang diorang kata diorang punya duit ni disalurkan, diorang menyumbang ke dalam sistem yang mana menjamin satu sama lain terhadap kerugian ataupun kerosakan. So insurans yang kata takaful ni berdasarkan dia punya undang-undang, berdasarkan syariah ataupun yang telah ditetapkan oleh Islam lah, yang menerangkan macam mana individu bertanggungjawab untuk bekerjasama dan melindungi satu sama lain. Macam yang ditawarkan oleh takaful ni, diorang tawarkan kesihatan, nyawa dan insurans. Okay. Takaful insurance companies were introduced as an alternative to those in the commercial insurance industry, which are believed to go against Islamic restriction on riba, which is interest, al-maisir, gambling, and al-gharar, uncertainty. So all of which are outlawed in Sharia. Syarikat insurans ni, syarikat insurans takaful diperkenalkan sebagai alternatif kepada semua yang ada dalam insurans konvensional ataupun komersial yang dipercayai, yang mana insurans komersial ni diorang melanggar sekatan Islam ataupun syariah Islam lah. Macam diorang ada riba, diorang ada unsur maisir, ada unsur gharar. So semua yang ada kat insurans komersial ni, semua tu haram dari Islam. So kalau macam takaful ni, diorang betul-betul ikut panduan Islam lah, macam tu. So kalau takaful ni, diorang ada medical card, diorang ada hibah, diorang ada macam-macam lagi lah yang ditawarkan dalam takaful tu. Hello there, my name is Siti Nur Amira binti Shafri.
and today I will talk about Ar-Rahnu and roles of regulatory bodies in investment activities. So, basically, Ar-Rahnu is a short term for Islamic pawnbroking facility that accept gold goods as security to offer consumers with fast cash. Pawnbroking, what is it? Pawnbroking is a type of short-term lending utilized by those with little income to solve their cash flow difficulties for up to 6 months. How does it work? First, customer will bring their gold to the bank and the bank will value the gold. Second, bank agreed and financed the contract. Third, upon agreed, customer must pay 0.25% for every 100 ringgit of gold jewellery value after 5-month method period to the bank as safekeeping fees or called ujrah. Fourth, if the customer pay back within the time agreed with bank, the gold will be returned back. But if not, the bank will issue the letter for 2 times before take the legal action, which is auction the gold, and if there are any surplus from principal and fees, the bank will return the surplus money back to the customers. Next, I will talk about roles of regulatory body in investment activities. Bank Nasional Malaysia (BNM) on July 12, 1967 began printing its own currency, displacing the Malaysian Currency Board as the exclusive currency issuing body. The Malaysian dollar and sen were renamed Ringgit and Sen accordingly under the Malaysian Currency Ringgit Act 1978. As a result, BNM will coordinate the printing of currency notes and coin minting. And it can be divided into 2 categories, which is first, issue, reissue, and exchange notes and coin at its office and any agency it may establish or appoint from time to time. Secondly, arrange for the safekeeping of unissued currency stock as well as the preparation, safekeeping, and destruction of plates paper for note printing and dies for coin minting. Next, Keeper of International Reserve (BNM) hold and maintain the country's official external reserve, and these holdings are often in the form of gold, reserve position in the International Monetary Fund (IMF), special drawing right (SDR), a well-managed and diversified portfolio of foreign exchange assets, and lastly, investment denominated in the major international currency such as bank balances, treasury bills, and other appropriate term securities to ensure the best result and return benefits for the country. Pada Julai 1967, BNM mula mencetak mata wangnya sendiri, menggantikan Lembaga Mata Wang Malaysia sebagai badan pengeluar mata wang eksklusif. Dolar dan sen Malaysia dinamakan semula sebagai ringgit dan sen mengikut Akta Mata Wang Malaysia Ringgit 1978. Hasilnya, BNM akan menyelaraskan percetakan mata wang dan percetakan shilling. Pertama, mereka juga akan mengeluarkan semula dan pertukaran wang, kertas dan shilling di pejabatnya dan mana-mana agensi yang mungkin ditubuhkan atau dilantik dari semasa ke semasa. Seterusnya, mengatur penyimpanan stok mata wang yang belum diterbitkan serta menyediakan penyimpanan dan pemusnahan kertas plat untuk percetakan nota dan cetakan shilling. Kemudian, penyimpan rizab antarabangsa BNM memegang dan mengekalkan rizab rasmi luar negara. Pegangan ini selalunya dalam bentuk emas, kedudukan rizab dalam tabung kewangan antarabangsa, IMF, hak pengeluaran khas, SDR, portfolio aset pertukaran asing yang diurus dan dipelbagaikan, dan akhir sekali, pelaburan dalam denominasi mata wang antarabangsa utama seperti baki bank, bil perbendaharaan,
bond dan security berjangka lain yang sesuai untuk memastikan hasil dan pulangan terbaik untuk negara. Sekian sahaja. Terima kasih daripada saya. Okay, hi everyone. My name is Nawazia binti Azlan. So today I will present to you guys about the Securities Commission, and the second one is Islamic Financial Services Act 2013. Okay, what exactly is a Securities Commission? So the Securities Commission is a self-funded statutory body with investigating and enforcement powers. So it required by statute to promote the development of the securities and derivative market in Malaysia. Jadi, apa yang dimaksudkan dekat sini adalah Suruhanjaya Security ni dia adalah sebuah badan berkanun yang dibiayai sendiri dan diamanahkan dengan tanggungjawab untuk kawal selia dan juga membangunkan pasaran modal Malaysia. The initial effort of the Securities Commission in establishing the Islamic Capital Market Department in its strategy and development business group is providing much needed infrastructure support. Jadi Suruhanjaya Security ni dia telah pun berusaha untuk sediakan sokongan infrastruktur bagi menubuhkan Jabatan Pasaran Modal Islam Islamic Capital Market Department dalam satu kumpulan yang disebut sebagai Kumpulan Perniagaan Strategi dan juga Pembangunan. Then, the responsibility of the Islamic Capital Market Department is to conduct research and development activities, including formulating and facilitating long-term plan to further strengthen the Islamic capital market in Malaysia. Then, the Islamic capital market operate on par with traditional capital market. Dan ia juga membantu membangunkan dan mendalami pasaran kewangan Islam Malaysia dengan melengkapkan sistem perbankan Islam. And the last one, various capital market product can be accessed by Muslim who just want to investing and dealing in Islamic capital market. Jadi setiap orang Islam kita yang nak melabur dan juga berurus niaga dalam Islamic Capital Market ni, dia boleh mengakses apa sahaja produk pasaran modal yang diingini. Okey, yang kedua adalah Islamic Financial Services Act 2013, IFSA. So, IFSA came into force on 30 June 2013. So, it sets out the regulatory framework for the existing Islamic financial sector in Malaysia with key regulatory objective. So this is to promote financial stability and Syariah compliance. Jadi IFSA ni dia dah tetapkan rangka kerja kawal selia bagi sektor kewangan Islam yang ada dekat Malaysia ni dengan objektif pengawal seliaan utama. Jadi hal ini demikian untuk menggalakkan lagi kestabilan kewangan dan juga patuh akan syariah. The IFSA ni, IFSA, equip the bank with adequate regulatory and supervisory powers. So, to comply with Sharia requirement, the IFSA imposes an obligation on Islamic financial institution to ensure that Sharia compliance is carried out all the time. The IFSA also empowers the bank to issue standard on Sharia requirement in order to facilitate each institution to comply with Sharia. Jadi sama seperti Financial Services Act, IFSA ni dia melengkapkan bank dengan adanya kuasa pengawal seliaan dan juga penyeliaan yang cukup. Jadi untuk patuh syariah, IFSA ni dia mewajibkan setiap institusi kewangan Islam yang ada dekat Malaysia ni untuk patuh syariah sepanjang masa. Jadi IFSA ni juga bagi kuasa dekat bank untuk keluarkan piawaian tentang keperluan syariah supaya ianya dapat memudahkan lagi setiap institusi mematuhi syariah. And the last one, a specific section on syariah requirement and other specific provision on syariah compliance throughout the Act provide an effective regulatory framework to ensure that syariah is fully complied with by each financial institution. So that's all from us. Thank you.